Bertemu kembali dalam Awani 7.45. Invest Selangor Berhad dengan kerjasama Astro Awani semalam melancarkan siri majalah berita News Magazine Series terbaru yang berjudul Investment Insider. Bakal bersiaran bermula esok pada jam 9.45 malam di saluran Astro Awani 501 dan juga aplikasi Astro Awani. Siri 8 episod penting itu menampilkan syarikat yang juga pelabur antarabangsa dan domestik memilih Selangor sebagai destinasi pilihan mereka. Selangor has remained as Malaysia's leading economic powerhouse. Siri ini membawa naratif kisah pelaburan oleh syarikat terlibat selain memberi inspirasi di sebalik cabaran yang dihadapi ketika membangunkan perniagaan dalam ekosistem Selangor. Mereka juga berkongsi pengalaman dan sokongan yang diterima menerusi agensi Invest Selangor dalam melancarkan perniagaan di negeri dengan julukan Golden State. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif Invest Selangor, Datuk Hassan Azhari Idris, siri itu bertujuan memberi pendedahan kepada pelabur tentang perkhidmatan yang ditawarkan bagi memudahkan perjalanan perniagaan mereka. Sebenarnya kita ingin berkongsi pengalaman Invest Selangor dalam membantu syarikat-syarikat yang beroperasi dengan Selangor dan bagaimana syarikat-syarikat yang beroperasi dengan Selangor boleh mendapat faedah daripada bantuan-bantuan yang telah diberikan dari perkhidmatan oleh Invest Selangor, yang mana ini adalah sebahagian daripada tugas kita untuk memberikan khidmat fasilitasi kepada pelabur-pelabur, walaupun sama ada mereka pelabur dari luar negeri maupun pelabur di dalam negeri. Through this also they will be able to understand why other investors have chosen Selangor as their destinations. Syarikat-syarikat yang dipilih menyertai siri ini adalah dalam kategori 5 kluster utama selain yang menyumbang kepada KDNK Selangor. What is your thought to be chosen in this trip? Extremely lucky. Yeah, very much appreciate Invest Selangor as well as Astro for this opportunity. It's a wonderful evening. Saksikan Investment Insider bermula esok 9.45 malam di saluran 501 Astro Awani.